Tanya orang. Reception, pejabat, pejabat. Lobby ada sana. Oh, sini. Di atas dulu, hujung sekali. Oh, okay, okay. Ni hari sejuk ni. Hello. No, hai. Kau tunggu sini. Takut jauh dia punya tu. Eh, Akimi, buka kasut Akimi. Bilik Maharani ni ada dekat sini. Dia hadapan sea view. Oh. Kat bawah ni eh? Ya, kat bawah. Oh, kak, kita parking sini lah. Ha, nanti parking sini lah. Memang dah parking. Dah kita. Terus jalan ke Tipu. Ke Tipu dan belok sini. Oh, okey. Okay. Laman eh? Okey, baik. Wi-Fi pasu ada dekat sini. Oh, okey. Thank you. Okay, thank you. You're right. Okay. Bilik kita di tepi laut. Tepi laut eh. Nama dia Maharani. Jauh ke? Kena bawa kereta ke? Ya. Mana sini eh? Depan tu. Ni Aman Puri. Eh, lain. Sekarang kami berada di Lost Paradise Penang. Konsep ala-ala Bali. Kita boleh tengok kawasan ni. Kan. Ah, okay. Dah bayar. Ah, nice. Kita tak boleh sambil kau the real recommended, not the fellowship religion patient. Salah ya. Kita kena masuk enam man. Wah, enam man. Ah, kena.
Haa ni mahal ni. Oh sebelah pool cantik. Terbaik. Eh Ivan, pecah nanti. Apa kamu ni? Mana rumah kita? Ni mahal ni juga. Tu dia. Okay, ini dia Maharani. Okay, ini bilik dia. Cantik. Ni Makaraja. Makarani. RM300 lebih baik hari tu ambil bilik kat sini. Mantap. Ada bathtub. Okay, sekejap Sekejap. Okay, sabar. Yeah, buka. Yes, itu dia. Apa lagi? Terjun lah. Boleh mandi semalam malam. Oh, boleh mandi malam. Huh, mantap. Tapi mana nak pergi tu? Mana kita? Okey. Okey. Ada lagi ya?